apabila si ayah dah lama menduda, si anak pula yang merancang sesuatu. Cik, kalau nak cari pun, kena cik calon sendiri. Saya Dino. Saya pun Dino. Saya Kat. Rasa bila Kat tak ada lagi teman lelaki. Ya? Bye, ayah. Jantan tu pegang tangan Kat. Dia dah masuk jarum. Cepat. Rasai kelucuan dan kekecohan mereka dalam Pelat MB. Setiap Sabtu dan Ahad, 8.30 malam, hanya di TV9.